Salam sejahtera dan selamat kembali ke channel ini Currents VMY, tempat kita kupas isu-isu panas, politik semasa dan segala benda yang kadang-kadang media arus perdana tidak berani sentuh. Nah, hari ini kita ingin mengulas pasal satu isu yang nampak kecil tetapi sebenarnya besar kesannya kepada rakyat yang biasa. Kita ingin mengulas isu pasal Rp100.000 yang hilang. Bukan kena curi, tetapi ditarik balik secara rasmi. Siapa yang mangsa? Siapa yang untung? Dan kenapa benda ini perlu menjadi perhatian kita semua? Stay tune sebab perbincangan kali ini memang panas dan kamu pasti tidak ingin terlepas. Baiklah, mari kita mulakan dengan berita rasmi yang keluar baru-baru ini. Datuk Yong Teck Lee yang merupakan adun lantikan di Sabah baru-baru ini mengumumkan yang pejabat beliau sudah tidak lagi menerima geran projek kecil tahunan sebanyak Rp100.000 untuk tahun ini. Bayangkan, dulu setiap tahun ada budget khas untuk bantu membuat projek kecil seperti bus stop, baik pulih taman permainan, pemasangan pipe, longkang konkrit, dan agihan barangan keperluan untuk mangsa banjir atau kebakaran. Tetapi sekarang semua itu tidak ada lagi. Zero, kosong, tidak masuk dalam senarai budget tahun 2025. Tapi apa yang menarik, walaupun budget ditarik, Yong kata pejabat dia tetap akan berusaha untuk membantu rakyat walaupun dengan kapasiti yang terhad. Permohonan daripada rakyat yang mengharapkan proyek-proyek pembangunan kecil tetap akan dihantar kepada agensi kerajaan seperti DBKK, JKR, Kementerian Pembangunan Luar Bandar, dan Jabatan Ketua Menteri. Tapi kita semua tahu, bila perkara-perkara ini sudah sampai di agensi-agensi ini, berapa cepat ataupun berapa lama benda ini akan siap? Kadang-kadang ambil masa berbulan-bulan, malah bertahun-tahun pun ada. Yong juga pesan kalau ada rakyat di kawasan Kota Kinabalu yang perlukan bantuan segera bolehlah mencari wakil rakyat yang dipilih. Seperti Adun Inanam, Likas, Api-Api, Luyang, dan juga Kepayan. Sebab mereka semua dapat peruntukan antara Rp3 juta hingga Rp4 juta setiap tahun. Ya, memang betul, Anda dengar betul. 3 juta hinggalah 4 juta setiap adun setiap tahun. Bayangkan jurangnya, dari Rp100.000 kepada Rp4 juta. Itu beza mau 40 kali ganda. Untuk tahun-tahun sebelum ini, Yong turut mendedahkan bahwa beliau menggunakan peruntukan Rp100.000 untuk berbagai proyek di sekitar Kota Kinabalu. Antaranya hentian bus di Jalan Damai yang dilengkapi lampu solar, naik taraf taman permainan di Taman Likas dan Taman Likas Jaya, baik pulih gelanggang bola keranjang di Dah Yeh Villa, dan pembinaan longkang konkrit serta laluan pejalan kaki di Likas Park. Malah kampung-kampung seperti Kampung Kopungit, Signal Hill, Fung Yiting, Kampung Likas, Kampung Keramat, dan Kampung Unggun juga menerima manfaat dalam bentuk bantuan asas seperti zinc, papan lapis, pipe, dan juga tangki air. Yang menariknya, semua proyek ini dibuat ikut spesifikasi rasmi di BKK. Maksudnya bukan dibuat main-main, bukan tebang pokok buat jembatan kayu, semuanya ikut piawaian. Tetapi sekarang dengan tiadanya peruntukan, soalan paling besar ialah kenapa geran untuk adun lantikan dihentikan? Dan kenapa hanya mereka yang terkesan? Sekarang ini kita masuk bab yang kontroversi sedikit. Ramai yang tidak tahu bahwa dalam sistem politik Sabah, adun lantikan ini penting juga sebenarnya. Mereka biasanya dilantik untuk mewakili komuniti-komuniti yang tertentu, kadang-kadang dari kalangan profesional, NGO, ataupun kelompok minoriti. Mereka bukan wakil parti semata-mata, tetapi wakil suara alternatif. Jadi bila budget mereka dipotong, sebenarnya kita juga kehilangan satu saluran suara rakyat. Ini bukanlah sekadar isu keuangan, tetapi ini adalah isu keadilan politik juga. Lepas itu kita tengok pula bagaimana adun yang dipilih dapat 3 hingga 4 juta ringgit setahun. Kita tidak kata yang mereka ini tidak layak, tetapi bila jurangnya terlalu besar dan bila hanya segelintir saja yang pegang semua budget pembangunan, kita kena tanya, adakah semua kawasan mendapat layanan yang sama? Atau adakah budget diagih ikut kesetiaan politik semata-mata?
Nah, itu persoalannya. Dan ini bukan kali pertama isu agihan peruntukan menjadi bahan kritikan. Pada tahun 2023, media tempatan pernah melaporkan bahwa sesetengah kawasan di Sabah menerima peruntukan jauh lebih banyak berbanding dengan kawasan-kawasan yang lain. Dan kontraktor yang sama seringkali dipilih untuk jalankan proyek. Laporan oleh Sabah Times pada Mac 2023 mendakwa bahwa proses pemilihan proyek dan kontraktor kadang-kadang berlaku dalam keadaan yang tidak telus. Jadi persoalannya, adakah ada elemen pilih kasih ataupun kronisme di dalam pengagihan proyek? Yong sendiri berkata dia tidak menuduh siapa-siapa, tetapi kenyataan beliau menyindir dengan halus bahwa rakyat boleh rujuk kepada adun yang terpilih dan punya 3 hingga 4 juta ringgit setahun. Seolah-olah beliau ini sedang berkata, kalau saya tidak boleh bantu, pergilah kepada mereka yang dapat lebih, sebab merekalah yang benar-benar ada kuasa sekarang. Nah, apa pendapat Anda semua? Sekarang kita tanya pula, kenapa adun lantikan seperti Yong tidak lagi diberi budget? Adakah kerajaan negeri sedang coba mengurangkan suara bebas dalam DUN? Adakah ini strategi halus untuk melemahkan suara-suara yang tidak selari dengan pentadbiran semasa? Sebab kalau kita tengok sejarah, Datuk Yong ini bukan calang-calang tokoh. Beliau bekas Ketua Menteri Sabah dan antara individu yang lantang menyuarakan isu hak Sabah, MA63 dan ketidakseimbangan pembangunan. Adakah tindakan ini, walaupun tidak disebut secara langsung, satu bentuk penghapusan perlahan terhadap tokoh yang tidak tunduk pada arus politik semasa? Satu lagi soalan yang panas. Adakah sistem sekarang hanya memberi kelebihan kepada mereka yang ada kedudukan politik tinggi dan menekan suara yang tidak tunduk kepada kepimpinan pusat? Kalau ya, maka demokrasi kita sedang menuju ke arah yang sangat membimbangkan. Sebab demokrasi bukan sekadar siapa yang menang pilihan raya, tetapi juga bagaimana semua suara-suara termasuklah suara yang kecil diberi ruang dan budget yang sepatutnya. Dan kalau kita sebagai rakyat terus berdiam diri, terus menganggap perkara ini kecil, maka sistem ini akan terus digunakan untuk menindas secara senyap benda yang kita anggap kecil seperti Rp100.000 sebenarnya besar kesannya kepada orang kampung, kepada anak muda, kepada keluarga miskin yang memerlukan kemudahan asas. Jadi persoalan untuk kamu semua yang sedang melihat video ini ataupun yang sedang mendengar ulasan ini. Patutkah semua adun tidak kiralah dipilih atau dilantik diberikan peruntukan yang setara? Seterusnya, adakah peruntukan pembangunan sekarang diagih secara adil ataupun hanya berpihak kepada yang setia dengan kerajaan? Dan yang paling besar, persoalan yang paling besar, adakah kita sedang melihat usaha sistematik untuk membisukan suara-suara bebas di Sabah? Nah, apa kata Anda? Coba komen di bawah, kita ingin tahu apa pendapat Anda semua. Jangan takut untuk bersuara, sebab kalau kita tidak bersuara, siapa lagi? Baiklah, kalau kamu semua rasa perbincangan ini penting, minta tolong untuk tekan butang like, kongsikan video ini dengan rekan-rekan, dan subscribe ke channel ini Currents VMY, tempat di mana suara rakyat tidak akan dipadamkan, walaupun budget ditarik balik. Baiklah. Sampai kita jumpa lagi, teruskan bertanya, teruskan berpikir, sebab kebenaran tidak selalu datang dalam bentuk rasmi. Kadang-kadang ia datang daripada suara Anda. Terima kasih kerana telah bersama-sama kami. Salam sejahtera, salam perjuangan. Sekian, terima kasih.